Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, pertamanya saya nak mengucapkan alhamdulillah. Saya merakamkan alhamdulillah dengan penuh kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin, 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 amin. Kita dapat bersama-sama di dalam program yang penuh bermakna ini. InsyaAllah. InsyaAllah program yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga kerana Allah telah memberikan kita masa, peluang untuk kita berjumpa dan juga kesihatan yang baik. Kalau kita tidak sihat, kita tidak dapat hadir di majlis yang indah ini. Okey. Jadi dengan resminya, walaupun bukannya saya nak resmikan, dengan resminya program ini kita namakan sebagai program Ashanul Amal. Amal untuk Asnaf, ya. Okey. Jadi seterusnya, setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada Cikgu Hassan dengan keluarga. Ya, insyaAllah. Okey, juga dengan tim Cikgu Hassan kerana jemput kami untuk hadir bersama-sama untuk bergiat dalam amal yang baik ini. Okey. Saya ucapkan terima kasih juga kepada Cikgu Hassan kerana telah menjemput kami daripada Pertubahan Wadah, Wadah Salwa dan ABIN Negeri Pulau Pinang, Cawangan Negeri Pulau Pinang, khusus bagi daerah Perangsa Utara. Pelajaran. Jadi berdasarkan kepada satu hadis yang berbunyi, wahai Rasulullah, siapakah yang paling disukai oleh Allah? Dan apakah amalan yang paling disukai oleh Allah? Jadi siapa yang paling Allah suka? Apakah amalan yang paling Allah suka? Jadi Rasulullah SAW jawab, orang yang paling disukai oleh Allah adalah orang yang paling memberi manfaat kepada orang lain. Okey, satu kegembiraan yang kau hadirkan buat seseorang Muslim. Jadi inilah dia, inilah dua perkara yang amat disukai oleh Allah. Okey. Jadi amalan itu tadi apa dia? Maknanya memberikan kegembiraan pada rakan-rakan kita yang susah. Okey, ataupun memberikan keringanan pada ketika sahabat-sahabat kita dalam ditimpa musibah. Okey, dan juga menghilangkan kelaparan bagi sahabat-sahabat kita yang dalam kesusahan. Itulah dia contoh-contohnya. Jadi ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabani. Okey. Semasa kita menjalankan program bantuan ini, untuk pekerja-pekerja, maknanya seperti kita lah, kami, roh Islam haruslah ditanam ke dalam diri kita. Jadi supaya apa? Supaya apa yang kita lakukan ini akan lahir daripada hati, akan lahir daripada hati yang ikhlas, yang akhirnya akan dapat menjiwai perasaan golongan asnaf yang menerima bantuan tersebut. Itulah dia, jadi apakah kelebihan program ini? Di antara kelebihan program ini, pertamanya mewujudkan rasa kehambaan. Maknanya kita ini adalah hamba Allah. Bila kita berjumpa, sebelum ni kita tak pernah jumpa, lepas tu kita saling mengenali. Jadi kita ini akan merasakan
rasa kehambaan kita terhadap Allah Ta'ala. Okey. Yang keduanya, dapat mengingatkan diri kita adalah seorang hamba, okey, yang layak diuji oleh penciptanya. Maknanya dunia ni macam roda. Ada masa kita terkena ataupun mendapat musibah. Ada masa lain kita hilang musibah tersebut. Allah angkat musibah tersebut. Jadi itulah dia. Jadi maknanya mengingatkan diri kita bahawasanya mungkin masa ini, okey, ada sahabat-sahabat kita, ada saudara-saudara kita yang ditimpa musibah, tapi ada masa lain ada rakan lain atau sahabat lain yang ditimpa. Jadi kita haruslah sering mendoakan, sering berdoa supaya Allah angkat, Allah ringankan apa saja ya musibah, kesusahan yang ada pada diri kita ataupun pada keluarga kita, anak-anak kita. Jadi kita harus sentiasa bermunajat kepada Allah, ya. Okey. Jadi seterusnya apakah kelebihannya? Kita merasa bersyukur, ya. Dapat meningkatkan lagi rasa kesyukuran dalam diri kita. Okey, apabila kita melihat kehidupan saudara-saudara kita yang lebih susah daripada kita. Okey, bukannya untuk kita, bila kita rasa senang, untuk kita rasa seronok, lupa diri, bukan, ya. Maknanya ini mengingatkan bila kita datang ni, Allah Akbar, ya. Ada orang susah, jadi maknanya kita ini mewujudkan rasa kesyukuran kita, mendekatkan diri kita lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi cuba kita renungkan daripada Abu Zar radhiyallahu anhu berkata, kekasihku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku 7 perkara. Tapi saya hanya baca 2 perkara sebab 2 perkara ni yang berkaitan dengan program ini. Okey, pertama dia kata, supaya aku, ya, Abu Zar mengatakan, supaya aku mencintai orang miskin dan dekat dengan mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, Rasulullah memerintahkan aku, ya, agar melihat kepada golongan yang berada di bawah, ya, di bawahku, dan tidak melihat golongan yang di atas daripada aku. Jadi maksudnya kita kena sentiasa melihat, ya, golongan-golongan yang memerlukan, dan kita seharusnya sentiasa mendekati mereka. Okey, inilah okey di antara wasiat, ya, Rasulullah SAW, ya, kepada Abu Zar. Okey, oleh itu kita seharusnya okey memperhatikan masyarakat ataupun jiran-jiran di sekeliling kita. Okey, masih adakah golongan yang perlu kita santuni, ya. Okey, jadi kerana di sebalik, ya, warna-warni hiasan dunia ni, cantiknya warna-warni hiasan dunia ini, terselit hamparan kusam. Maknanya di sebalik keindahan dunia ni ada hamparan kusam yang perlu diwarnai. Maksudnya dalam kemewahan ni ada terselit orang-orang yang susah. Jadi kita bantulah seikhlas hati kita, ya. Jika tidak dengan wang, bantulah dengan tenaga. Kalau tidak dengan tenaga, kita bantulah dengan doa, ya, doa, ya, ataupun kata-kata semangat. Okey, jadi itulah dia. Jadi ini bagi pada mereka yang sedang diuji, maknanya golongan-golongan yang sahabat-sahabat kita yang kesusahan, ya. Okey. Jadi teruskanlah, ya, melangkah
Okey, walaupun susah, teruskanlah langkah kita. Okey, teruskan supaya kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sentiasa muhasabah. Muhasabah ni apa? Muhasabah ni maknanya apakah yang aku buat hari ini sebelum tidur? Apakah yang terbaik? Apakah dia penambahbaikan? Jadi kalau tak ada selawat, esok kena selawat banyak kali. Selawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Berdoalah dan berzikir. Okey. Berselawat kepada Rasulullah supaya Allah mengangkat semua masalah kita. Jadi setiap orang ada masalah, tapi cara kita menangani masalah itulah yang terbaik. Mendekatkan diri kita kepada Allah, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan berdoa kepadanya supaya ujian yang Allah berikan kepada kita dapat dikurangkan atau diangkat terus. Jadi terus bersemangat melangkah, okey, terus bersemangat melangkah. Dan jika ada apa-apa pertolongan dan semangat, okey, sila rujuk Cikgu Hasan. Dan Cikgu Hasan punya tim sekarang sedang berkembang lah. Sebab Abim, Awadah, Salwa, okey, bersama-sama Cikgu Hasan sekarang. Kita bersama-sama memikirkan bagaimana program ini mendapat keberkesanan yang tinggi. Itu dia. Jadi ada ramai wakil-wakil pemikir. Jadi insya-Allah dengan pertolongan Allah juga kita akan dapat terus meneruskan program ini. Okey. Jadi moga Allah memberkati dan merahmati kita semua insya-Allah Okey, itu saja. Okey, wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.